dan juga kualiti kereta dekat sini terbaik. Hai, selamat petang. Saya Philip, saya advisor daripada JB Auto. Hari ini kita nak deliver kereta Prewayh kepada customer kita. Selamat petang, abang. Selamat petang. Nama abang? Muhammad Ramadan bin Adnan. Abang datang daripada mana? Gopeng. Bagaimana abang dapat tahu tentang JB Auto? Dari kawan-kawan recommend. Okey. Jikalau untuk urusan submit loan dan juga untuk ambil kereta, dia makan masa berapa lama? Seminggu juga. Okey, seminggu. Kemudian, untuk jikalau condition kereta kami tahap bintang 1 paling minimum, 5 paling maksimum, berapa bintang abang boleh bagi? 5. Dan juga kualiti kereta dekat sini? Terbaik. JB Auto terbaik. Terbaik.